saya eh, pasti menang. Eh, macam mana boleh mati di sini? Itulah, awal-awal tadi belajar. Mana ada. Saya memang pandai main congkak. Tak ada. Eh, saya lagi pandai. Dah banyak. Mana boleh. Saya nak menang juga. Saya kena menang dulu baru awak menang. Eh, mana boleh tak berhenti-berhenti pun. Saya nak jalan juga. Ini nama dia strategi, Nisa. Hmm. Nak main kan ada strategi. Mana boleh, boleh, main macam, macam ini. tu? Saja? Mana, Acik? Cikgu punya buli dah banyak. Tak naklah. Ini sebab ini. saya pandai main. Dah lah. Nampak? Belum habis, Lisa. Belum habis, Lisa. Nak juga. Aduh, dah lah. Tak naklah main. Dah tak nak dah. Tak dah mati. Hmm. Jalan. Okey, Lisa jalan. Alah, mati juga. Okay, <laughs> saya jalan, ha. saya jalan. Nisa, jalan. Nisa, jalan. KPM. Assalamualaikum. Salam sejahtera murid-murid yang sedang menonton saluran Didik TV KPM. Saya Nisa K bersama-sama dengan murid-murid bagi slot tahap 2 untuk topik ataupun mata pelajaran sejarah. Ha, nampak tak tadi permainan yang kami mainkan? Hmm, Agak-agaknya apa yang kita nak lakukan hari ini? ya? Jom kita kenal dulu siapa guru kita hari ini. Baiklah murid-murid, jom kita persilakan Cikgu Wan Muhammad Akmal Wan Mansur dari Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presi 83. Selamat datang Cikgu. Selamat datang Nisa. Wah, terujanya saya hari ini betul-betul ambil mood di kampung bermain permainan. Tetapi sebelum kita tahu apa yang kita nak belajar hari ini, murid-murid di rumah kita dibantu oleh juru bahasa isyarat iaitu Cikgu Lee Sengkiat dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Jalan Pil Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Baiklah Cikgu sebenarnya apa? tajuk kita hari ini dah kalah saya main congkak tadi cikgu. Okey baiklah Nisa, jadi hari ini bersama dengan saya kita akan untuk topik untuk mata pelajaran sejarah tahun 6 bagi topik permainan tradisional masyarakat Malaysia. Wah, ha. menariknya. Jadi itu kekaitan dengan permainan congkak kita cikgu? Betul Nisa. Hmm. seperti mana Nisa tengok tadi kita Baik. dah main salah satu sebenarnya hmm. daripada permainan tradisional yang ada di Malaysia. Sebenarnya sebagai sebuah negara yang berbilang kaum, yeah. berbilang masyarakat, kita ada banyak sangat jenis permainan mm -hmm. dan saya rasa seperti sebelum-sebelum ini dah diterangkan, yeah. sebagaimana yang kita belajar dalam sejarah berkaitan dengan. Kaum-kaum uh, ataupun ya. masyarakat yang terdapat di Malaysia uh -huh. Kita, negara Malaysia merupakan negara yang terdiri daripada pelbagai kaum Betul. Contohnya seperti kaum-kaum uh, utama uh -huh. Seperti Melayu, Cina, India uh, Kita juga ada orang asli ya. Kita juga tidak ketinggalan dengan etnik Sabah dan juga etnik Sarawak Baik. Dan setiap kaum di Malaysia ni sebenarnya Nisa uh -huh. Mempunyai permainan tradisionalnya yang tersendiri oh. okay. Jom kita lihat Jom kita belajar sama-sama hari Baik. ini. Okay, kalau boleh dilihat, ini adalah kaum kaum yang terdapat di Malaysia. Uh -huh. Sebagaimana yang saya terangkan sebentar tadi. Jadi kita teruskan. Ini yang kita nak belajar hari ini nisa sebenarnya permainan tradisional masyarakat Malaysia. Yang mana kita ada tiga tiga kategori permainan tradisional masyarakat Malaysia. Baik. Yang pertama kita ada permainan anjung. Selesai kita ada permainan laman dan yang ketiga kita ada permainan kawasan lapang. Wow, Jadi narik. apa bezanya ketiga-tiga permainan ini sebenarnya tiga kategori permainan ini kita lihat kepada yang pertama terlebih dahulu Nisa. Jadi, kita pergi kepada permainan Anjung terlebih dahulu. Okey, kenapa permainan ini dinamakan sebagai permainan anjung? Yang pertamanya permainan ini boleh dimainkan dalam kumpulan yang kecil sahaja. Baik. tak perlu ramai-ramai. Macam Nisa main congkak dengan saya ya. tadi kan, kita main dua orang je, kita Betul. tak perlu ramai-ramai. Tapi congkak boleh main lebih daripada dua orang tak Nisa? Hmm secara berkumpulan boleh ke cikgu? Ah sebenarnya tak boleh kebiasaannya. Hmm. Tapi itulah permainan tradisional ni hmm. syarat-syarat dia tidak dikhususkan untuk sesuatu permainan tersebut. Baik. Jadi kita pergi kepada ah, yang kedua iaitu tidak memerlukan ruang yang luas dan sebab itulah permainan tradisional congkak ataupun permainan, -permainan tradisional yang anjung ni kita boleh main sekadar di anjung rumah saja. Ah. Itu sebabnya permainan ini kita namakan sebagai permainan anjung oke okay, dan yang ketiga mm -hmm. Yang ketiga kita ada peralatan yang digunakan mudah dialih. Kenapa? Mm -hmm. Kenapa perlu ada peralatan yang mudah dialih? Sebabnya kalau main sesuatu permainan dekat anjung, mm -hmm. anjung ni kalau di kampung-kampung adalah tempat orang bertamu. Ya. Ha, jadi kalau permainan ini susah nak dialih, di situ je letak dia. Uh -huh. Macam manalah kalau orang datang bertamu? Betul. Ah, ha, tak selesa lah pula nak minum uh -huh. kopi, nak minum, ya. petang, minum kan, Nisa petang kan bisakan. Uh Patut -huh. kita ada kopi tadi Nisa. Ya. Nanti kita hidang kopi cikgu. Okey. Okey, jadi kita lihat kepada uh -huh. yang seterusnya, permainan yang seterusnya, kita ada permainan laman. Uh -huh. Kalau tadi anjung, kita bergerak ke kategori yang seterusnya, iaitu Permainan laman. laman. Kenapa nama dia permainan laman? Jom kita tengok Nisa. Jom. Okey, permainan laman ini kenapa kita namakan permainan laman? Sebab permainan permainan ini perlu dimain ataupun boleh dimain dalam kumpulan yang sederhana saiznya. Oh. Uh, kalau macam tadi duduk dekat laman, anjung mm -hmm. dua orang Betul. dah boleh main. Tapi kalau mm. dah ramai-ramai dekat anjung, selesa ke tidak Nisa tak selesa kan. Jadi mm. kita turunlah dari anjung kita turun ke laman. laman. Mainlah di depan laman rumah. Mm -hmm. Yang seterusnya, dia memerlukan ruang yang luas. Mm -hmm. Dia macam tak bolehlah kalau macam sekadar di anjung rumah, tak yeah, sesuai. So, kalau tengok contoh-contoh permainan yang bakal saya kongsikan sebentar saja nanti, mm -hmm. kita akan tahu kenapa permainan-permainan ini tidak boleh dimainkan di anjung. Baik. Sebaliknya, perlu dimainkan di laman, laman rumah. Baik. Okay. Dan mm -hmm. yang ketiga, alatan yang digunakan mudah diperoleh. Mm -hmm. Kenapa? Sebab... Masyarakat masyarakat terdahulu yang uh, cipta uh, permainan ni uh -huh. dia macam apa sahaja yang ada dulu ya? apa sahaja yang mudah diperoleh uh -huh. itulah yang digunakan sebagai permainan uh -huh. untuk menikmati keseronokan pada ketika itu Baik. dan kenapa kita namakan sebagai permainan tradisional uh -huh. adalah permainan ini sebenarnya adalah permainan yang dilazimi oleh sesuatu masyarakat Betul. pada ketika itu jadi uh -huh. dari dulu bawa ke kini maka permainan itu kita namakan sebagai permainan tradisional ya, contohnya kita lah Nisa, masyarakat ya. Melayu dengan permainan tradisional masyarakat uh -huh dekat Melayunya. Ah Cikgu Lee juru bahasa kita ya. dengan permainan dalam kalangan masyarakat Chinanya ya, dan kita tidak ketinggalan masyarakat-masyarakat dan kaum-kaum yang lain yang ada di Malaysia. Okey, ya. kita pergi kepada permainan yang ketiga iaitu permainan kawasan lapang. kenapa kawasan lapang? Ya. Saya rasa dari segi nama pun kita dah boleh agak kenapa ya. permainan ini dinamakan sebagai permainan kawasan lapang. Yang pertamanya adalah boleh dimainkan secara individu ataupun berkumpulan hmm. ha, Tapi tadi cikgu cakap kumpulan kecil main dekat Anjung ya. ha, Berkumpulan main dekat kawasan lapang Tapi ini individu pun boleh main dekat kawasan lapang ha, macam mana ha, Berkumpulan pun boleh main dekat kawasan lapang Nanti kita tengok apa contoh-contoh permainannya Baik. Okay, kita pergi kepada yang kedua hmm. Ia menggunakan alatan yang kebiasaannya bersaiz sederhana hmm. atau bersaiz besar Ha, ini sebab jadi tidak boleh dimainkan di anjung sebab peralatan yang digunakan kebiasaannya bersaiz sederhana dan ada juga peralatan-peralatan yang digunakan hampir menyamai saiz pemainnya. Baik. Ha, jadi macam mana nak main dekat anjung Betul, kan? Cikgu. Kalau bersaiz besar pemainannya hmm. dan yang ketiga angin juga merupakan salah salah satu faktor Baik. yang memberi kesan terhadap permainan kawasan lapang ini sebenarnya. Oh. Kalau kita dekat anjung rumah Nisa hmm ada angin banyak tak? Hmm, tak banyak, cikgu. Cukuplah untuk kita duduk beri rehat. Ah, kan? Angin sepa-sepa bahasa saja kalau dekat anjung. kan. Mm -hmm. Kalau dekat laman pun, mungkin kita terlindung dengan pokok-pokok, tanaman dan sebagainya. Jadi kita perlukan kawasan yang lapang. Sebab apa? Sebab permainan-permainan di bawah permainan kawasan lapang ini mm -hmm. sebenarnya memerlukan angin juga sebagai salah satu faktor. Betulnya. Baiklah, sekarang saya dah faham. Murid-murid di rumah faham tak? Itulah, oh, saya harap faham. yang sedang mengikuti kita pun faham sebenarnya. Baik. Okey, jadi, Nisa cakap hmm. dia dah faham kan? Ya. Jom kita uji ha -ha. Nisa. Baik. Okey Nisa, uh -huh. saya dah nyatakan kepada Nisa, saya dah terangkan kepada Nisa uh -huh. dan anak-anak murid dalam talian sebentar tadi dalam talian yang sedang menonton kita pada yeah. hari ini uh -huh. berkaitan dengan kategori ataupun jenis permainan tradisional di Malaysia. Jadi boleh Baik. tak uh -huh. Nisa bantu saya hari ini bersama dengan anak-anak murid uh -huh. senaraikan jenis atau kategori permainan tradisional masyarakat di Malaysia. Oh, jenis atau jenis permainan ya atau kategori. Uh. Okey, yang pertama kita ada permainan anjung. Yang kedua, kita ada permainan laman. Dan yang ketiga, permainan padang. Betul tak, Cikgu? Kawasan? Kawasan lapang. Betul. Padang Okey, bagus, Nisa. Cikgu, Jadi, saya nak saya... bagi reward dekat Nisa. Nak bagi ganjaran? Ya, ada ganjaran. Apakah Tapi, ganjaran lepas inilah ni, saya bagi ganjaran. Boleh? Uh, nak sekarang boleh. Okey, nak sekarang kita ada guli. Uh, berapa banyak guli yang Cikgu berapa nak bagi Nisa saya? saya? Bagaimana Nisa jawab tadi? Saya jawab tiga. Jadi, satu, dua... dua Tiga guli saya untuk Nisa. Saya dah dapat tiga guli. Tiga guli untuk Nisa masuk di dalam bakul saya. Baiklah, murid-murid kita nak rehat seketika. Jom, kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. Satu, dua, tiga guli. tv kpm Anda sedang menonton slot tahap 2 di saluran Didik TV KPM bagi mata pelajaran sejarah dan topik kita permainan tradisional masyarakat di Malaysia. Jom kita teruskan perbincangan dengan Cikgu Akmal. Cikgu, silakan Cikgu. Okey. Baiklah, kalau tadi saya dah terangkan berkaitan dengan tiga jenis atau tiga kategori permainan tradisional di Malaysia. Sekarang kita nak tengoklah Baik. apa contoh-contoh permainan yang berada di bawah setiap kategori ini. Baik. Jadi kita pergi kepada yang pertama iaitu permainan anjung. Jom kita tengok apa contoh permainan anjung kita ada. Yang pertama ah yang saya dengan Nisa main tadilah. Ya. congkak. apa permainan congkak ni sebenarnya? Uh -huh. Congkak adalah permainan yang dimainkan secara berpasangan. Uh -huh. Sebab tu saya dengan Nisa je main tadi. Ya. Tapi pasangan tak semestinya pasangan lelaki dan perempuanlah. Uh -huh. Awak boleh main pasangan lelaki dengan lelaki, perempuan dengan perempuan, Baik. tidak menjadi masalah. Okey, dan seterusnya permainan congkak ini Uh, perlu dimainkan dengan pemain perlu mengisi buah. Mm -hmm. Yang mana kalau sekarang kita gunakan guli nisa. Yeah, uh, kalau mm -hmm. satu ketika dahulu kita tak guna guli. Okey. Uh, buah ini perlu dimasukkan ke dalam setiap lubang di dalam congkak tersebut. Mm -hmm. Okey. Dan kita ada tujuh lubang dan juga dua ibu di hujungnya Baik. Yang Nisa gaduh dengan saya tadi tu Siapa <laughs> okay. siapa menang ni Okey dan kalau kita lihat permainan uh, tradisional congkak ini uh -huh. sebenarnya berlaku transformasi sebenarnya uh -huh. Kalau dulu congkak ni hanya dibuat di atas tanah uh -huh. yang mana dilubangkan saja di atas tanah oh. uh, dan buah-buah uh, yang digunakan uh -huh. dalam permainan congkak ini kita gunakan biji getah ataupun batu suatu Baik. ketika dahulu Okey, bila kita pergi kepada permainan anjung yang seterusnya, yeah. itu permainan yang kedua kita kita ada diabolo. Mm -hmm. Okey, diabolo juga dikenali sebagai Yoyo Cina. Dan selari dengan namanya Yoyo Cina, permainan ini kebiasaannya dimainkan oleh masyarakat Cina sebenarnya. Baik. Dan diabolo ini boleh dimainkan secara berseorangan. Dan sebab itulah diabolo ini berada di bawah kategori permainan anjung. Kenapa? Sebab main sorang seorang, -seorang ya? takkanlah nak main dekat kawasan lapang. Betul. tak? <laughs> okay. Dan seterusnya, bagaimana cara nak main diabolo ini? Diabolo ini adalah Yoyo macam saya cakap tadi. Yoyo perlu diikat kepada tali dan uh, tali pegang pada kedua-dua belah batang kayu tersebut. Baik. Aa, jadi kita tengok yoyo tu main macam macam mana kita main yoyo sebenarnya. Hmm. Cuma bezanya dia boleh ni ada dua batang kayu. Dua kayu. Aa, dan batang kayu ini membolehkan yoyo berputar dan pemain hmm. perlu elakkan daripada yoyo terjatuh sebenarnya. Hmm, Betul-betul sabaran betul sebenarnya. Okey, kita pergi kepada permainan anjung yang seterusnya. Hmm. Aa, caturangam. Okay, catur angam ini adalah seperti permainan catur dah dan uh, catur angam ini merupakan permainan masyarakat India yang mana dia sebenarnya mewakili uh, apa yang strategi strategi permainan dalam bahasa uh, dalam bahasa Sanskrit dan masyarakat terdahulu menggambarkan catur angam ini sebagai permainan yang mengatur strategi perang uh, simulasi perang sebenarnya. Okey, kita pergi kepada yang seterusnya, Baik. permainan laman. Kenapa kita namakan sebagai permainan laman? Uh -huh. Kita pergi kepada permainan yang pertama, sepak raga nisa. Baik. kalau nisa tengok depan nisa tu ada bola sepak raga kan? Ah yeah. ha, inilah bolanya. Jangan sepak dulu ya nisa. <laughs> Okey. Dan sepak raga ini sebenarnya dah wujud daripada zaman Kesultanan Melayu Melaka lagi sebenarnya. Betapa lama kewujudan sepak raga ini dan pemain ini memerlukan seorang pemain melambung ke arah pemain-pemain yang lain. Ya. Dan kemudiannya bola ini akan ditimang oleh pemain-pemain yang lain. Jadi kalau Baik. bola ini dah jatuh, maksudnya? Kalah lah. Kalah. Dan biasanya markah hmm. diambil mengikut timangan. Dia hmm. perlu mengawal sebenarnya timangan bola ini secara bergila-gila agar tak jatuh. Baik. Okay. Dan kita pergi kepada permainan yang seterusnya. Kita ada permainan laman yang seterusnya iaitu Capte. Capte. Hmm. Capte ini sebenarnya lebih kurang je sebenarnya dengan sepak raga. Hmm? Bezanya Capte dengan sepak raga adalah Bola yang digunakan ataupun alat yang digunakan, capti diperbuat daripada beberapa bulu ayam oh. yang diikat pada gumpalan kertas sebenarnya Baik. dan capti ini kebiasaannya. Merupakan permainan hmm. tradisional masyarakat Cina. Hmm. Dan inilah yang saya cakap ini. Kebiasaannya, nama lain bagi cap teh ialah tating lawi. Tating. Kenapa tating lawi? lawi? Sebab bola yang digunakan itu dipanggil bola lawi oleh masyarakat Melayu. Oh. Dan cara permainannya, mereka perlu menating, hmm. menating. bola lawi itu. Guna kaki ke guna tangan, cikgu? Guna kaki lah kalau Buna kita kaki. tating. Okey, kita pergi kepada permainan yang seterusnya. Baik. Okey, pemainan laman yang seterusnya adalah Kabedi. Mm -hmm. Kabedi ini merupakan permainan laman bagi masyarakat India dan permainan ini adalah permainan antara penyerang dan juga mereka yang bertahan sebenarnya. Wah. Jadi, kalau macam saya main kan, saya serang Nisa, Nisa Alamak. perlu bertahan. Jadi, kita tengok berapa orang yang boleh disentuh ketika permainan itu. Maka, mereka yang disentuh ni, automatik kena keluar. Oh, kalahlah. Jadi, kalahlah. Hmm. Baik, baik, baik. Okey, kita pergi kepada permainan anjung, uh -huh. permainan anjung sudah, uh -huh. permainan uh, laman sudah kita pergi kepada permainan kawasan lapang misalnya. Okey, kalau kita tengok permainan kawasan lapang yang pertama sekali kita ada wow. Ah, uh -huh. ini yang saya nyatakan tadi, uh -huh. boleh dimainkan bersorangan ataupun dalam kumpulan. Uh -huh. Kenapa? Sebab wow kalau kita nak main kita tak main lah Wow tarik beramai-ramai ya, Kita tarik ha. seorang je kan ha, Seorang lagi tukang lepas Dan lazimnya hmm. aa, dimain selepas musim menuai Oleh siapa? Biasanya masyarakat Melayu lah betul. Yang juga hmm. merupakan nelayan-nelayan nelayan Yang berada di pesisir pantai Sebab hmm. apa? Sebab dekat pesisir pantai ni Anginnya lebih kuat ya. aa, Kan saya dah cakap awal-awal tadi hmm? aa, Angin juga merupakan salah satu faktor, faktor penting. Aa, Kenapa permainan ni perlu dimainkan di kawasan lapang Okey, Kita pergi kepada permainan seterusnya seni di bawah permainan kawasan lapang hmm? kita ada tibau Tibau. Ah, tibau. Ah, ha, macam mana tu? Tibau je? ini merupakan permainan yang kebiasaan dimainkan oleh etnik Melanau Sarawak hmm? ketika Pesta Kaul. Yang oh. mana tibau ni ah dibina daripada dua batang kayu hmm. yang membentuk piramid dan bersusun kayu juga bertingkat-tingkat di sekeliling hmm. tibau. Nak main macam mana? Pada bahagian atas piramid itu diikat tali dan tali itu akan diayun pemain bergilir-gilir melompat sehingga tali itu tak berayun lagi. Hmm. Dan Baru kita pergi lain. kepada permainan terakhir kita pada hari ini permainan kawasan lapan terakhir kita ada permainan sepak manggis. Okey, dan sepak manggis ni kebiasaannya dimainkan ketika majlis-majlis keramaian, terutamanya bagi mereka atau masyarakat yang tinggal di kawasan kota Belut Sabah. Baik. Jadi dimainkan di Sabahlah dan bagaimana nak main sepak manggis ni? Sepak manggis ini kita gantung bungkusan hadiah pada tiang yang tinggi. Oh. jadi peserta akan cuba menendang bola raga supaya terkena hadiah tersebut. Dan peserta yang berjaya menyepak bola sehingga terkena hadiah tersebut dianggap sebagai pemenang. Maknanya, dia boleh ambil hadiah tu cikgu? Betul. Wah. Dan untuk pengetahuan Nisa, uh -huh. Nisa agak-agak kan apa contoh-contoh hadiah yang diletakkan hmm. dalam kotak manggis ni? Hadiah. Ha hadiah macam berupa sayur-sayuran dan buah-buahan ke atau ada sesuatu yang lebih besar diberi? Ah dan untuk pengetahuan nisa anak-anak hmm. murid yang menonton dan juga semua Hadiah dia kita tak letak lah sayur Nisa. Kadang-kadang oh. hadiah tu berupa wang tunai. Saya Saram nak sok. cuba. Saya nak cuba. Mana <laughs> kau tak manggis? Jadi saya magis? kena gantung sesuatu dulu. Okey. <laughs> ha, baiklah. Jadi itulah itulah sebenarnya sebenarnya bagi meraihkan tetamu yang datang sebenarnya hmm. Nisa. Jadi macam untuk menimbulkan keseronokan ketika majlis-majlis keramaian berlaku. Jadi saya dah terang. Uh -huh. Cuma saya nak tanya dengan Nisa lah. Baik. Boleh. Boleh. Ha, <laughs> tapi murid-murid di rumah kena bantu Nisa. <laughs> Okey Nisa, okay, saya dah terangkan tadi tiga kategori permainan dan ada contoh-contohnya sampai saya tanya-tanya semua. Boleh tak Nisa terangkan dua permainan tradisional bagi kategori permainan kawasan lapang? Kawasan Nisa bagi contoh lapang. yang pertama dahulu. Yang pertama kawasan lapang kita boleh main wow. ah. Okay, ha. Macam mana nak main wow? Nisa terangkan sikit macam mana nak main wow. Kalau wow tu kan dia kena ada yang tukar pegang, yang tukar pegang tali, dia lari-lari. Lepas tu yang tukar pegang tu dia kena lepaskan. Lepas tu dia kena tarik ikut angin tu supaya makin tinggi, makin tinggi. Betul. Betul, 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 Nisa. Oh, betul nak... okay, satu guli untuk Nisa. Satu guli untuk saya di dalam bakul saya. satu mungkin lagi Nisa. Satu lagi boleh Nisa kongsikan. sepak manggis yang Aa, saya teruja nak cuba. Pemainan favourite Nisa. Nisa mungkin nak mencuba <laughs> lepas ni. Kotak manggis yang berisi hadiah uh, sebesar hadiah wang tunai. Betul. Baiklah, murid-murid. Kita dah faham. Diharapkan murid-murid di rumah pun dah tahu jenis-jenis permainan bagi kategori permainan anjung, permainan laman dan permainan kawasan lapang. Saya nak cari kotak manggil saya. Kita rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. Banyak tak ada, cikgu? Banyak. tak? nanti saya. TV, K-P-M Kembali menonton saluran Didik TV KPM bagi slot tahap 2. Cikgu Akmal, kita nak tahu apa kepentingan permainan tradisional di Malaysia ini, cikgu? Uh, sebenarnya kita dah belajar tentang ke, uh, permainan tradisional tadi. Hmm? Jadi ada beberapa kepentingan. Sebenarnya Baik. kita tidak bercerita tentang kepentingan permainan tradisional. Oh. Uh, sebaliknya apa yang saya kongsikan sebentar tadi hmm? adalah berkaitan dengan masyarakat di Malaysia Baik. sebenarnya. Jadi yang kita nak kongsikan adalah hmm? kepentingan perkongsian maklumat kepelbagaian kaum di Malaysia. Kenapa pentingnya kita kongsi dan kita ketahui maklumat berkaitan dengan kepelbagaian kaum di Malaysia? Okey. Dan kita lihatlah Jom. yang pertama supaya kita dapat mendekati dan juga memahami adat dan budaya sesuatu kaum dengan lebih mendalam. Ini sebab kita adalah masyarakat yang berbilang kaum, hmm. berbilang masyarakat, berbilang etnik. Jadi kita perlulah untuk ambil tahu adat Betul. dan budaya mereka kenapa. Sebab kadang-kadang kita tidak tahu adat dan budaya. Jadi kita mungkin melanggar adat dan budaya sesuatu kaum. Okey, Jadi yang kedua dapat menghormati kebebasan mengamalkan adat dan budaya sesuatu kaum di Malaysia. Dan yang hmm. Dan ketiga ni sah dapat mewujudkan persefahaman dalam kepelbagaian kaum di Malaysia. Oh, barulah saya faham supaya lepas ini kita menghormati adat dan budaya kaum yang lain di Malaysia. Baiklah cikgu, sebagai murid cikgu yang cemerlang hari ini, cemerlang ke tidak saya nak tanya pentaksiran keseluruhan cikgu. Okey, pentas pentaksiran keseluruhan saya hmm? bagi saya hari ini nisa cemerlang saya rasa. Ha, saya dapat banyak guli cikgu. Nisa dapat banyak guli. Kalau ha. tak cukup tak apa, nanti saya bagi guli-guli daripada Nisa. Tambah Baik. lagi. Okey, secara keseluruhannya, hmm? nisa dapat Memberi beri respon yang baik terhadap soalan-soalan yang saya kemukakan sebagaimana yang saya yakin anak-anak murid di rumah juga turut mengikuti saya pada hari ini jadi secara keseluruhan pentaksirannya berlangsung dengan baik pada hari Terima ini. Terima kasih. Baiklah cikgu, apakah kesimpulan yang dapat kita lakukan terhadap topik yang telah kita pelajari setakat ini? Okey, kesimpulan yang dapat saya berikan pada hari ini adalah sebagai salah seorang daripada masyarakat berbilang kaum di Malaysia, kita seharusnya menghormati setiap masyarakat ...tak kiralah dari segi agama, budaya, adat dan sebagainya. Kenapa? Hmm. Supaya kita dapat menghormati sesuatu, uh, antara satu sama lain. Dan Betul. kita tidaklah uh, memandang rendah atau memandang remeh... ...terhadap sesuatu kaum di Malaysia ini. Kenapa? Betul kita tuh. hidup di bawah satu payung yang sama. Hmm. Jadi kita hidup sebagai satu keluarga Malaysia... ...yang bersatu padu dan saling sayang-menyayang... ...antara yeah, satu sama, barulah sama lain. Barulah hidup kita harmoni. Betul, Baiklah, cikgu. Nisa. Bagaimana pula murid-murid di rumah nak lakukan lebih latihan pengukuhan. Okey, bagi tujuan latihan pengukuhan, anak-anak yang berada di rumah yang sedang menonton saya boleh terus ke portal The Lima dan aa, bolehlah aa, melakukan ataupun aa, membuat tugasan menggunakan portal The Lima ini sebenarnya. Baiklah, terima kasih saya ucapkan kepada Cikgu Wan Mama Akmal dari Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presin 83 juga juru bahasa syarat kita pada hari ini iaitu Cikgu Lee Sengkat dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Jalan Pil Kuala Lumpur. Saya ni Saki, sangat uh, orang kata apa, seronok dengan pembelajaran hari ini. Diharapkan murid-murid di rumah pun sama kekal menyokong saluran Didik TV KPM. Semoga kita bertemu lagi dan saya nak akhiri episod kali ini dengan permainan. Boleh Cikgu? Boleh. Jom. Kita osom awesome. Siapa kalah jadi Dato' Harimau? Boleh? Okey. Okay. Kita tengok siapa kalah. Satu, dua, osom. Oh, awesome. awesome. Alah. Saya kalah. Saya lah jadi Dato' Harimau. Okey, jom kawan-kawan. Kita main Dato' Harimau. Jom. Betulkan saya. Okey, jom. Jaga. Ya. Jaga. Jangan main tipu. Tak. Pukul berapa Datuk Harimau? Pukul... Dua. Pukul berapa Datuk Harimau? Pukul... Satu sekarang masa untuk makan. Ah, tak boleh, tak boleh. Makan, jangan makan. Jangan makan. Yeah. <laughs> yeah.